الله ربي الله وصل على سيدنا محمد لا اله الا الله لا اله الا الله يا الله استاذ اوكي تak boleh panas tak apa apa ustaz dia melawan dia apa saya nak tengok ustaz jangan peganglah saya tak boleh pegang ni panas. Ya Allah, panas. Ya Allah. Tawarkan, ya Allah, tawarkan, ya Allah. Ini nampak? Saya terpaksa cek daun untuk pegang ni. Tak boleh ni. Pegang pakai daun pun masih lagi terasa. Nak turunkan bisa ni dulu ni. Allahuakbar, Allahuakbar, Allahuakbar. Macam mana ni? Ada daun besar tak kat sini? Tak boleh ni, daun ni tak cukup. Tak cukup cover daun ni. Masih panas lagi. Masih panas lagi tengah sini. Tak boleh nak pegang. Boleh pegang tapi tak boleh pegang lama ni. Nak tunjuk dekat ni ke? Viewer ke? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, mudahkan ya Allah. La ilaha illallah. Ih. Tak boleh tak boleh Ustaz. Tak boleh Ustaz. Tak boleh kita kena musnah ni. Saya tak boleh biar benda ni dah. Tak apa, saya boleh pegang. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah darat dia. Sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Panas ya. Panas. Jangan pegang. Panas weh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Panas ya. Aduh. Panas weh. Allahumma la ilaha illa anta. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, mudahkan ya Allah, tawarkanlah barang ini ya Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Ustaz dia tengok ada benda. Ada benda. Tengok kat bawah ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammad. La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Terus tak terus. Buang terus. Go. Boleh ustaz, boleh ustaz. Kita ustaz boleh. Allahu akbar. Ustaz jangan lu. Allahu Rabbi. Ya Allah ya Karim. Subhanallah. Woi. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillah. Ustaz tak payah ustaz. Panas ustaz. Panas. Barang ni panas, geng. Allahu akbar. Panas weh barang ni. Adakah ni barang kau? Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Rabbi, Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ustaz macam mana nak tawarkan benda ni ustaz? Makin banyak. Saya kena ambil air ni lah. Saya tak mampu untuk tak. Allahu Rabbi, Allahu Akbar. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Weh tak berhenti weh geng masalah ni. Tak berhenti. Masalah tak berhenti ni. Allahu Akbar, hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla, ni'mal nasir. Boleh tak ustaz? Aku tahu ni barang kau. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina. Allahu Rabbi, Allahu Akbar. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Tawarkan Ustaz, tawarkan, tawarkan. Tawarkan, tawarkan. Tawarkan, tawarkan, tawarkan. Ustaz, boleh tak? Kita ambil dia dulu benda ni. Sekarang boleh tak? Ni, panas tak, tak, kita alihkan tempat lain, alihkan tempat lain. Boleh tak? Kalau tak boleh, jangan paksa Ustaz. Saya cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh. Allah Akbar, la ilaha illallah. Ada tempat ni. La ilaha illallah. Boleh tak? Allah Akbar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma salli. Allahu Akbar. Wahai jin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau benar benda ini kuat. Kalau benar apa yang ada dekat sini, sihir yang pernah ada buatan orang, kau kuatkan lagi. Menunjukkan yang kau memang kuat, sihir ini memang kuat. Kuatkan lagi menandakan benda ini panas. Menandakan benda ini panas. Maka dengan izin Allah kau kuatkan lagi agar kami tahu benda ini panas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Rabbi, Allahu Akbar. Ya Allah, la ilaha menawarkan ya Allah barang ini ya Allah. Sebenarnya aku tidak ada lagi ya Allah. Allah, ui kuat Ustaz benda ni. Masalahnya pegang panas ni. Pegang tak boleh panas. Pegang panas, habis macam ni Ustaz. Saya tak boleh ni ras, memang saya tak boleh buat. Saya kena ambil sesuatu yang saya rasa saya boleh tawarkan dulu. Saya tak boleh ni ras. Tak mampu. Allahu Akbar. Allahu Rabbi. Siapa? Tak payah Ustaz, kita balik dulu. Tapi bahaya lah kalau kita tinggal macam ni ras, takut orang lain kena tempias. Tak, tak, maksudnya kalau tak boleh kita jangan paksa dulu Ustaz. Kalau tak boleh. Ni benda ni dah tadi dah kat sini. Dah. Jom. Ras keluar dululah macam mana pun saya cari. Cuba pegang balik Ustaz. Boleh ambil tak? Saya nak kena cari daun besar. Sekejap, saya cuba lah ras. Sebab daun ni tak cukup besar untuk kita pegang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Rasulullah. Ustaz, mari tengok. Ustaz nak ambil dia, ada basap lagi. Ustaz ambil dia. Tak boleh Ustaz. Tak boleh. Allahu Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, pemudah. Ya Allah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Allahu Akbar, la ilaha. Tak boleh lah. Tak boleh ni. Saya kena ambil air. Saya nak buat air tawar juga. Tak boleh ni. Kena air. Kena tawarkan juga. Tak boleh ni. Panas sangat lah. Merah tangan saya lah. Allah. Macam melecur tangan saya ni. Tak apa. Kita tinggalkan dulu. Tak apa Ustaz. Kalau Ustaz tak boleh, saya pun tak boleh. Saya tak nak ada kesan sempingan dekat ras. Benda ni kita nak tawar. Tak nak ada berpias. Tak apa. Biar ras. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Apa tu? Ya Allah, kunci lah. Saya nak ambil, kena cepat. Tak boleh ni. Saya biar lama-lama ni, benda ni mudarat ni. Sebab kita memang ada kesan ni. Okey, jom. Terasa tak terbakar dengan ni. Apa Ustaz, jom. Allah Rabbi. Allah. Kelak urusan kami, ya Allah. Kelak lah. Saya perasan tadi ras, bila saya cuba untuk tekan barang tu, saya nampak ras sakit mendidik-didik menekan bawah. Sebab saya cakap benda ni, saya rasa ada something wrong. Mudah-mudahan lah kalau kita dapat musnahkan dia, mungkin dapat ringankan sikit. Sekejap. Oh, Rabbi. Pelan-pelan, ras. Kita suruh Uncle hantar air. Tak apa. Ini Uncle hantar air, tak apa. Nanti saya boleh masuk balik. Tak apa, ras balik base dululah. Biasa selesai dulu. Saya takut tempias dah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Subhanallah.
raya. Ya Allah, Allah, ya Allah. Kita waras kuat, janganlah paksa. Uncle, tolong ambil air. Uncle, aku tak larat dah nak pergi base ni. Tolong. Tolong Uncle ambil air. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal Allah, ni'mal nasir. Tuh, sekejap, sekejap, sekejap. Kita tu. Mentai. Sekejap. Tolong Uncle baca. Tak boleh tinggal ni Ustaz. Kita tak boleh tinggal. Ya, saya tak boleh. Barang tu akan sama ada. Tapi kita dah, saya dah cuba kunci. Kalau dengan izin Allah, masih lagi lah barang tu kat situ. Saya nak kena cepat ambil air. Uncle, tolong ambilkan air lah. Sekejap. Uncle dia pula tak dalam live. Uncle tengok tak live. Allah. Sekejap, kita tunggu dulu ni. Ya, tengah lah. Usap jaga. Macam-macam cua dia. Uncle ada. Jangan risau, geng. Jangan risau. Dia ada. Dia tak pernah tidur, geng. Selama dia kerja dengan aku, dia tak pernah tidur. Jangan risau. Uncle baca ni. Uncle tengok live kan? Uncle tengok live tu. Sebab kita nak keluar nanti, kita nak masuk balik macam jauh sangat rasa kan? Benda tu, Uncle! Risau. Antai! Ha? Apa? Girl? Antai, Uncle? Dengar tak? Dia dengar. Dia dengar. Okay. Dia dengar. Dia dengar. Dah lama tak main dengan barang-barang sendiri. Itu sudah. Saya memang dah lama sangat berehat. Di sini saya punya... Ya Allah, aku punya kaki kena duri pula. Ha? Kena duri. Ras, pasal tu setekat. Ha? Mana ada lapik kaki kena ni? Kena duri. Adalah kaki dia bengkak. Kena duri, ya Allah. Ya Allah, Rabbi. Aduh, lain, Ras. Makin besar bengkak bawah ni. Nampak ni? Nampak ni? Ya Allah. Tengok ni. Makin naik ni. Nampak ni? Pausah ni. Yang belah sini. Belah sini dah nampak kecut. Belah sini pula yang naik. Ni aku fokus kat depan je, geng. Supaya kita boleh nampak benda tu. Uncle. Air. Ni. Tu Ustaz air. Sekejap. Penuh tak? Penuh. Okay. Ini Ustaz boleh saya minum tak? Sekejap. Minum dulu. Bismillah. Saya nak guna. Saya nak ni tawarkan benda tu. Alhamdulillah. Soal stay sini aja dulu. Jangan ikut saya dulu. Saya takut nanti ada kesan-kesan sampingan yang tak sepatutnya. Ha? Kalau saya nak tawarkan, kalau Aras nak ikut boleh tapi jangan dekat sangat. Macam ni? Kalau Aras nak ikut, jangan dekat sangat. Sebab saya takut kena tempias. Allah Akbar, la ilaha illallah. Allah, bismillah. La ilaha illallah. Bismillah. Okay, sekejap geng, bagi sekejap. Kita nak ceritakan benda ni. Ya Allah, berilah cara yang mudah fahami dan gerak. Mudah fahami, ya Allah. Agar dapat aku menawarkan barang-barang sihir, ya Allah. Barang ini menggerakkan, ya Allah. Allah Akbar. Geng, pergi tap screen, punch card geng. Tolong. Dengar. Tolong punch card, kita nak tolong Ustaz settlekan benda ni geng. Akan aku musnahkan barang kau. Kita nak settle benda ni. Tolong geng, punch card bracelet. Ramai je yang komen tak punch card geng. Pergi geng next. Lepas mana tu korang... Mana kau wujudkan? Geng, kita ada live face. Minta tolong korang support geng. Supaya aku semangat. Ni kita view ramai geng. Tapi tak bergerak sangat tas kita geng. Macam mana ni? Tolong gerak ramai-ramai. Daily kita pun makin jatuh geng. Popular kita nombor satu. Tapi daily... Popular kita nombor satu geng. Tapi daily kita kat bawah geng. Tak naik. Tolong geng ramai-ramai. View ramai ni. View ramai. Tolong geng push daily kita kejap. Tolong push daily geng. Korang push daily pun popular boleh naik point dia. Sekejap. Bagi saya tarik sikit. Push daily kita geng.
Tolong geng ramai-ramai. Tolong geng, push dulu sekejap geng. Sementara kita rehat ni. Benda tu ada kat depan ni. Sekejap eh, bagi saya masa kejap. Push dulu geng. Tolong lu push dulu. Boleh sambung balik. Korang bagi semangat balik geng. Aku ni kaki aku injet geng. Tapi boleh je. Boleh kita teruskan. Ada stres je dulu kejap. Bagi saya masa. Tolong kejap. Geng, teruskan ramai-ramai. Buat air kejap. Oh geng, push dulu deli kita geng. Tolong lu, tolong lu geng. Naikkan deli kita. Naikkan deli, naikkan point dekat live face. Fatihi Fahalin, thank you. Terus geng, terus geng. Ramai-ramai. Terima kasih yang panskat, yang bracelet geng. يشفع عنده إلا بإذنه بين عينيه وما خلفهم ولا يحيدون بشيء.